Testing. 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 Boleh dengar? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan mula sekejap lagi. Saya tunggu 2-3 orang lagi. Show pada agak. Dah show aku tidur. Okay, sorry ya. Tak ada proper speaker. Cikgu pinjam speaker, pinjam mic. Okay, sorry ya, saya pakai mic laptop ya. Okay, dengar. Boleh tak? Cakap kuat tak apa dengar. Suara tak ada. Okay, kalau ada apa, message ke apa-apa, okay, nak communicate. Okay, Cikgu Syul bagi feedback. Tu kuat tak? Lebih kuat lah jerit ni. Boleh kita mula sekarang. Agak-agak boleh dengar sikit-sikit. Memang kena pakai headphone. Cikgu Syul ke, siapa ke, tolong bagi feedback. Dekat chat. Boleh dengar? Alah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, untuk pagi ni kita akan sambung teknik menjawab. Ya. Apa jawab?
Boleh ya? Okey, okey. Okey, kita akan sambung dengan teknik jawab kertas 3. Itu cikgu Syul bagi tu kertas 3 juga, cuma bahagian A. Soalan 1 dan soalan 2. Okey, yang kali ni, hari ni, pagi ni, kita akan sambung dengan kertas 3 bahagian B. Kalau awak tengok dekat skrin, kertas 3 ni, saya ambil contoh 2015. Okey. Saya scroll ke bawah ni. Saya ambil contoh contoh soalan. Nanti kita akan buat sama-sama. Bagi sikit info pasal format SPM. Contoh ni Pak. Okey, sekejap tengok. Okey, kalau awak tengok kat skrin sekarang, ini adalah format fizik Kimia dan Bio juga. Okey, untuk tahun 2021. Tapi sebenarnya awak tak terlibat. Betul, awak adalah last batch untuk format yang lama, iaitu kertas amali bertulis. Okey, kalau bermula dengan 2021 SPM Fizik kertas 3 ni adalah ujian amali, praktikal lah. Okey, tapi sekarang dah ada perubahan because of COVID semua tu. Just in case lah kalau awak pernah buat amali ke. Okey, tapi setahu saya awak memang ikut format yang lama, iaitu kertas 3 bertulis, amali bertulis. Okey. Okey, kita tengok sekarang. Ini adalah contoh soalan bahagian B. Okey, kita namakan sebagai designing and experiment. Okey, dalam atau planning eksperimen lah. Okey, dia bagi situation, dia bagi gambar. Gambar dia panggil stimulus. Okey. Dia nak bagi awak merancang untuk satu eksperimen. Okey, dan eksperimen ni tak semestinya ada dalam buku teks. Okey, tapi kebanyakan yang keluar daripada buku teks lah. Okey, contoh ni, okey, gambar ni, kita tengok ni. Ni first gambar. Okey. And then second. Okey. Apa beza dia kat sini? Iaitu kalau perhatikan yang second picture ni ada 2 orang. Dan yang first picture tu seorang. Dan pemandu driver tu relax je seorang. Okey. Manakala yang passenger 2 orang ni, driver ni agak exhausted lah, agak nampak muka penat peluh kan. So kita nak merancang satu eksperimen berdasarkan gambar ni atau stimulus ini, dan juga ada beberapa hint. Kalau tengok bentuk soalan dia standard sama je, iaitu A dia akan tanya inference, B dia tanya hypothesis, lepas tu kita buat eksperimen, aims, ada bawah semua aims. Ini standard je, bagian B semua sama. Ada 2 soalan, awak pilih satu. Okay, aims, variable, this apparatus. Okay, so kita nak agak eksperimen mana adalah first caranya adalah awak tengok gambar, bandingkan gambar, sebab kita nak tentukan MV dan RV, yang untuk variable dan responding variable beserta dengan constant variable lah.
So once awak tahu AV, RV tu, insyaAllah awak boleh jawab soalan ni. Mudah je. Okay. Dan satu lagi tips ataupun teknik nak determine which experiment, selain boleh tengok gambar, nak tengok AV, RV, nak verify, nak confirm which AV dan RV tu, awak boleh tengok dekat bahagian C ni, soalan ni, dia bagi a few apparatus. Start semua lah. Okay. Contohnya Hexablade, G-gram, processing and others. So dekat sini banyak membantu awak untuk nak tentukan eksperimen mana. Okay. Kalau macam ni senang. Especially kalau tajuk-tajuk elektrik, tajuk-tajuk elektromagnet, dia ada macam elektromagnet, eksperimen lain, force in current carrying conductor lain, induction lain. Tapi semua topik elektromagnet. Okay. So nanti kita akan tengok. So saya ulang sekali lagi ya. Soalan untuk bahagian B ni, dia akan bagi awak gambar biasanya. Dan ada statement sikit. So kat situ awak kena identify MV dan RV. Okay. First adalah awak tentukan MV dan RV. Then bentuk variable and responding variable. Okay. Dan with the help of a few list of apparatus kat bahagian soalan C ni. Itu nak verify lah. Okay. Which MV, RV yang betul. Okay. Itu contoh soalan. Okay. Ada contoh soalan lain. Kalau sini bahagian, kan saya cakap tadi, bahagian B ni 2 soalan, 3 satu kan. Ini soalan yang keempat. So topik elektrik. Okay. So ini ada lampu dan X. Ini lampu dan X juga. Okay. Sama. Kalau perhatikan, it's different. Apa perbezaan antara gambar pertama dan gambar kedua dalam elektrik? My internet connection is not stable. Okay. Agak-agak boleh bagi feedback tak? Gambar beza dia. Dia tengok ada perbezaan. Kita kecilkan sikit. Okay. Gambar atas, gambar bawah. Apa perbezaan? Dan agak-agak what is the MV dan RV? So live ni nak tunggu feedback lambat. Okay, kita bagi jawapan lah. So kalau tengok ni, brightness. Okay, what is brightness? Okay, brightness ni will be RV lah. Tapi dalam eksperimen, because we cannot measure brightness, okay, at your level lah. Okay, actually brightness boleh measure by using apparatus yang in the unit of candela. Tapi untuk SPM dia tak ada instrumen tu, alat tu. So instead of brightness, we have to change the RV, which is current. Okay, cara dia adalah sama ada kalau kata RV to current ataupun RV to resistant. Ada 2 cara lah, nanti kita akan jawab. Okay, but MV tu yang penting, iaitu the thickness of wire. Okay, the thickness of wire. MV tu satu jawapan je. Okay, thickness of wire. But responding variable RV awak tu adalah actually brightness, tapi you cannot state the brightness in the answer. Dia tak jawapan brightness because you cannot measure brightness. Okay, sebab syarat penting dalam MV, RV dan FV ni, okay, adalah kita panggil apa? What we call variable is can be measured by scientific instruments, physical quantity. Okay, so kita boleh ukur dengan alat. So because of brightness ni tak boleh ukur lagi kat mama kita, so kita consider it's not a variable. Okay, so nanti bagi you, boleh lah pakai brightness yang variable. Okay, so instead of variable, kita pakai resistant ataupun current, RV ya. So for the MV is the thickness of wire.
And okay. Dan kita nak rancang eksperimen, nanti kita akan tunjuk lah. So saya nak ajar bagi clear dulu MV dan RV ni berdasarkan gambar. Okay, sekarang kita buat satu soalan contoh. Okay, sama-sama. For those yang dah print ke ataupun boleh buka dekat handphone. Okay, template. Okay, dah buka belum template kat Google Drive? Ni, template ni dah ada belum? Okay, supaya ada sini boleh tulis jawapan dekat situ because it's in the word. Okay, template ni. So template ni tolong hafal. Okay, template ni tolong hafal. Okay, mudah je. Because saya kata tadi soalan dia sama standard je. So inference dia RV, responding variable RV, saya buat for RV. Inference dia RV depends on MV. Mana kalau ayat atau statement untuk hypothesis, RV increases when MV whether increases or decreases. Kita akan tengok lah sama ada dia directly proportional atau inversely proportional. Kalau dia directly proportional, maksudnya kalau RV naik, MV naik, kita kata increase lah. So, kalau dia kata satu naik, satu turun, which is kita panggil inversely proportional. So satu naik, satu turun. Baliklah. Okay, untuk eksperimen pula, the aim of experiment, ayat dia adalah to investigate the relationship between MV dan RV dan list of variable iaitu MV, RV dan fixed variable atau constant variable apparatus and material kita letak sekali. Do not get confused with biology and chemistry. Kalau kimia dengan bio, kalau tak salah saya dia asingkan apparatus dengan material ni. Okay, tetapi dalam fizik kita tak sekali. Okay, apparatus and material. And then arrangement of apparatus ni maksud dia gambar aja. Yang ada label dan functional. Okay, maksud dia boleh berfungsi lah. Okay. Prosedur. Okay, prosedur ni nanti kita akan terangkan detail sikit. So basically prosedur ni kalau tengok dalam eksperimen panjang. Okay. Tapi basic dia panjang lah dalam beberapa sentence lah. Okay. Tapi yang dari situ kita boleh simpulkan this is only 3 basic step. Okay, iaitu first is our control your first MV awak, and then how you get your RV, and then repeat the experiment for another sets of data atau value MV awak tu. Okay, itu prosedur. Jadi kita akan cuba buat. Okay, tabulation of data ni maksud dia awak buat jadual. Jadual awak akan nyatakan MV dan RV. Make sure ada unit. Masuk juga dengan analysis of data. Kita buat graph. So RV paksi Y, MV awak paksi X. Also kan ada unit. Okay, kalau tak ada unit, tu akan gambar tengah. Okay, sampai ada unit, sampai tak ada unit lah. Nanti kita akan tengok benda-benda yang tak ada unit. Okay, so ingatlah tabulation of data jadual. Analyze data ni maksudnya kalau analyze pun buat jadual, buat graph, sorry. Okay, buat graph. Apa lagi yang kat sini nak beritahu? Template. Okay. Di sini kita merancang eksperimen. Okay. Kita tak buat pun sebab dia dipanggil amali bertulis. So that's why dekat data awak ni, dekat jadual ni, sorry, dia tak ada bacaan. Responding variable ni tak ada bacaan. Dan graf awak ni tak perlu lukis pun. Graf melengkung ke, graf garis lurus ke, graf apa. Nyatakan paksi je. Buat paksi X, buat paksi Y, buat garis tu je. Tak plot apa. Kosong je. Letak as is. That's it. Okay. Can we continue? Okay, you open example 1.
Ni buka tak example satu supaya ada perinting senang. Okay, example 1 ni dia ada question and then yang baru second tu nanti kita akan tengok answer. Okay, siapa yang tak boleh nak download tu tengok dekat screen lah. Senangnya. Okay, tadi saya bagi contoh soalan SPM. Ni kita teknik jawab ni, kita pakai satu soalan ni, example 1 ni. Kita nak buat sama-sama. Okay, so first awak tengok gambar ni dengan statement. Okay, 4.1 show a crane being used to lift up a metal. 4.2 show the same crane being used to lift a bigger quantity of scraps metals when the current flowing through it increases. So, can anyone give feedback? What's the MV dan RV? Okay, in which experiment? Okay, tengok dekat bahagian C soalan ni. Okay, dia pakai soft iron core, dia ada insulated copper wire and other factors. Okay, ada boleh bagi feedback sikit? Agak-agak what's MV dan RV? And eksperimen mana? Which eksperimen? Yang dekat depan ni. Tak nak bagi message. MV, RV. Okay, so tak ada. So, okay, the RV is number of quantity of scrap metal attached to the crane. Okay, good. Okay, but that's according to the diagram. Okay, kita nak tengok lebih kepada RV of the experiment. Okay, MV ada kata MV the amount of current used. Okay, good. So MV is current, but current increase kan dia kata. So MV yang diubah di situ adalah current. Good. So cuma RV. So RV adalah dia kata the number of quantity scrap attached to the crane. Okay, so actually the number of scrap metal ni yang attached to the crane ni is actually represent the strength of electromagnet. Okay. So RV yang betulnya kat sini adalah the strength of electromagnet. Okay. Again, the strength of electromagnet ni kita tak boleh nak measure. So dalam eksperimen, okay, kita guna number of pin attracted. Saya tak pasti dah buat belum eksperimen ni. Okay, gambar dia macam ni. Kalau tengok eksperimen. Okay. Gambar ni. So kita ada top stand, and then kita ada solenoid coil, which is wounded with insulated copper wire. Kita connected to the battery. Okay, control by rheostat. We have emitter.
So we can change the current. So when the current change, the strength of electromagnet will change. Maksudnya kalau current tinggi, magnet jadi kuat. So kalau magnet kuat, pin akan tertarik atau melekat dengan lebih banyak. Okay. So instead of RV awak, the strength of the electromagnet, kita boleh letak sebagai number of pin attracted. Okay. Cuma dalam soalan ni, okay, so kelas jelas lah. AV kita adalah current, RV kita dia ada dua, iaitu strength of electromagnet ataupun number of pin attracted. Okay. Tapi kalau dalam jawapan, kita buat macam ni. Okay. Gambar tadi. Okay. So, tengok template, tengok template. Kan ada template tadi. So, kalau ada template yang dah print tu, you can write in the template. So, senang nak kita nak practice. Okay, inference. Number one inference. Ayat dia adalah RV depends on AV kan. So, AV confirm lah current. Okay, AV kat sini adalah current. Cuma RV awak kat sini kita letak strength of the electromagnet. That's RV. Okay. Untuk hypothesis pun sama juga. Kita boleh letak the strength of the electromagnet. Okay. Ataupun kita juga boleh letak sebagai number of pin attracted. Okay. Ada dua pilihan jawapan lah kat sini. So, kenapa dekat sini kita boleh number of pin attracted? Because kat hypothesis ni dia dah close to the kita nak buat eksperimen. So, kita boleh guna number of pin attracted. Cuma ikat inference ni tak sesuai sangat kita nak letak number of pin attracted. Dia ada macam-macam pandangan lah. Actually, kita nak buat number of pin attracted daripada awal pun boleh. Okay. Tapi the current SPM dia tak nak macam tu, dia nak based on figure. Based on figure maksudnya based on gambar rajah tadi yang orang nampak metal scrap attract tu. So kita kena letak inference the strength of electromagnet. Untuk hypothesis pun sama juga, boleh letak juga electromagnet ataupun number of pin attracted. But kecuali dalam eksperimen. Okay, bahagian C. Okay, bahagian of C ni cuba tengok responding variable awak ni. Tak sesuai kita letak the strength of electromagnet kat sini. Because dalam eksperimen kita pakai number of pin attracted. So yang ni saya buang. Okay. So inference ni adalah the strength of electromagnet given the current. Hypothesis adalah the strength of electromagnet ataupun number of pin attracted increase when the current increase. Untuk the experiment, aim of experiment to investigate the relationship between current and the number of pin attracted. Okay. Kalau nak letak the strength of electromagnet kat sini kurang sesuai because it's not been, tak boleh nak diukur dengan alat yang dekat mak malah. Okay. So ulang balik kat sini variable dia, list down balik current, number of pin attracted, constant variables. Okay. Kalau ingat dalam eksperimen ni, sama ada kita ubah current ataupun kita ubah number of turn akan menyebabkan strength tu kuat, strength magnet tu kuat. So dalam kes ni kalau kita dah ubah current, so the number of turn must be keep constant. So the constant variable here adalah number of turn. Okay, this one mark. Okay, list of apparatus. Okay, it's about time now sekarang. Kalau tu sikit lah. List of apparatus. Okay, awak salin balik je tadi. Okay, kalau kita dalam soalan tadi bahagian C tadi. Yang and other apparatus tu. So awak salin yang dibagi tu, tambah lagi. Okay, contoh kita tambah iron pin, switch, ammeter, kalau pakai voltmeter, rheostat, voltmeter, battery holder, battery, connecting wire, kalau pakai pemaris tak pemaris, okay, bagi banyak.
Because dalam SPM dia akan kira one by one. Maksudnya dia kena ada lebih daripada 5 atau 6 new item, new apparatus. Kalau yang dia bagi tu lah. Okay, arrangement kat sini adalah lukisan. Okay, awak kena lukis. Okay, beserta dengan label. Okay, dan prosedur. Kita tengok prosedur. Jadi saya nak tengok prosedur kan. Okay, kalau tengok prosedur pula. Okay, the apparatus is set up as shown in figure. So dia apparatus, prosedur ni must be in passive sentence. Dia macam ayat yang terbalik. Okay. Experiment is repeated, number of people attracted is recorded, is counted. Okay. Dia passive lah, not active word. Jadi kita tak kisah pun. Tapi dia yang straight. Okay. And then the source of input is wounded because kita nak letakkan MV kita. MV yang fix tu 50 turn. Okay. Yang pentingnya dekat sini. Yang first MV awak controlling, kalau tengok dalam template jawapan, okay, dia kata controlling MV, first MV awak. Okay. So kita adjust your start sampai current awak 0.1 ampere. That's marks number 1 untuk prosedur. Marks number 2 adalah dia awak measure RV. Macam mana kita nak ukur RV? So RV kita bukan strength lagi kat sini ya. RV kita adalah number of pin attracted. So kita bawakan petri dish ni naik atas sikit kena dekat rod tu because it's not very strong. Dia nak attract. So we have to bring the pins close to the iron rod. Okay, so kita count and record the number of pin attracted. Okay, so that's your RV awak. Itu markah yang kedua. Dan markah yang ketiga kat prosedur ni adalah when awak ulang perkataan ni. The experiment is repeated by using MV yang kedua, MV yang ketiga, ni MV yang kedua. This is second MV. This is third MV, fourth, fifth. Okay, saya dalam SPM nak 5 je lah. Okay, saya lebihkan 6, tak apa. Lebih tak apa, kurang yang tak boleh. Okay, yang MV awak yang ni, yang first MV. Okay, so kalau habis tak tahu sangat pun dekat prosedur ni, awak buat 1, 2, 3 ni, kat 3 ni mesti kena hafal. The experiment is repeated by using MV ni. Tapi awak tak boleh buat shortcut lah. For example, the experiment is repeated by using another 5 value. Tak boleh. You have to mention the number. Okay. So tabulate of data, kita buat jadual. First column MV awak, second column awak adalah RV. Okay. Because number of pin ni tak ada unit. So kita tak unit lah. Kalau ada unit kita tak slash and then unit. Ini simbol dia. Okay. And then sebelah current ni kita boleh salin balik 0.1 sampai 0.6. Cuma number of pin ni tak payah tulis. Jika kita tak buat eksperimen, kita design je. Prosedur dan minimum maksimum tak. Okay. Dia tak ada maksimum minimum untuk prosedur. Okay. So basically dia akan cari 3 point yang penting. Okay. 3 point yang penting tu apa? Saya tengok balik template lah. Template. Okay. 3 point yang penting tu adalah yang ni. First adalah when you mention your MV, your first MV. Initial manipulated variable and the step in controlling manipulated variable. Kita dalam eksperimen elektrik tadi, kita switch on and then kita adjust rheostat sampai current baca 0.1 ampere. That's mark number 1. Prosedur ni 3 markah je, which is come from the 3 basics set ni. Satu, your first MV awak, macam mana awak dapatkan MV tu lah. First MV awak tu, kena control. Step yang kedua adalah you measuring RV. So measure means kena ada apparatus. Okay. Kalau kira pin tadi tak payahlah. Okay. Contohnya kalau awak kira
RV voltage. So record voltage from the voltmeter. So itu ayat adalah ayat measuring responding variable. Dan mata yang ketiga adalah repetition. Okay, dengan 5 atau 6 bacaan yang lain. Okay, but you have to put the value dekat repetition tu. Okay, jelas lah prosedur ni. Tulis dah berapa banyak pun, 1, 2, 3, 4, 5 pun, dia akan cari 3 markah tu je. Okay, controlling NV, measuring RV, and repetition. Okay, back to the example tadi. Okay, lepas tablet ni, kita dah analyze data. Okay, so siapa yang tak dengar, siapa yang tak jelas, siapa yang tak ingat nanti, so analyze data ni dia akan buat macam-macam. Dia analyze data kata ini tinggi, ini rendah lah, eksperimen ni tidak berjaya dijalankan lah. So analyze data ni adalah you interpret in the graph form. Awak buat analisa menggunakan graf. Ini graf-graf kosong je, graf paksi yang ada paksi je. Paksi Y, paksi X. Ingatlah, Y itu adalah responding variable, X itu adalah current. Make sure you need. That's it, itu je. Ada soalan nak tanya? Okay, saya bagi contoh example 1 lah. Eksperimen elektromagnet. Okay, kalau tengok contoh SPM tadi, biasanya dia ada 2 soalan kan. SPM bahagian B 2 soalan, pilih satu. Normally lah, normally 1 form 4, 1 form 5. Ada soalan nak tanya? Message? Kalau tak ada, kita on sampai habis masa yang ada ni. Okay. Kalau ada example 2. Example 2. Ini jawapan. Okay, sorry ya. Dekat example 2 tu actually 2 file yang sama. Saya tak pasal. No file name lain. Saya cuba dapatkan gambar soalannya. Okay, ini soalannya. Okay, kalau ada masa kita tengok satu contoh soalan. Okay, ni tak ada jawapan lah. Kita tengok dia dapatkan AVRB lah. So kita ada 2 gambar. Okay, diagram 1 and diagram 2 show 2 container containing the same volume of water are heated at the campsite. It's observed that the water become hot faster than the water in diagram 3.2. Maksud dia yang bahagian gambar 1 ni air dia panas cepat. Bahagian 2 ni lambat panas. Okay. Dan jumlah air sama. Apa yang berbeza kat sini? So can anyone tentukan MV dan RV? Alia tu, Ifan ke, Nurul ke, Alia. Tengok gambar ni, apakah MV dan RV? MV tu kita yang ubah, RV tu is the result. What is the cause? Cause and effect. RV is time taken for the water to become hot. MV is fire pit. Okay. So ingatlah, MV dan RV ingat is a physical quantity. Means benda yang kita boleh ukur. Benda yang diukur ni maksud dia kalau kita fire it cannot be measured. So kat kes ni adalah heat lah, betul lah. Dia kata heat. Okay.
So diagram, MV dia adalah heat, and RV dia, where's the effects? Hot faster, number of stick. Ada beza kayu. Tak asal pula. Okay, so actually heat heat. RV dia, kita tolonglah. So MV adalah heat absorbed, so heat applied. RV adalah the rise of temperature. The rise of temperature maksudnya kenaikan suhu. Okay, ini berada dalam specific heat capacity. Q equals to MC theta. Theta is the temperature change atau the rise of temperature. That's your RV. MV adalah heat. So tahu MV, RV, settle. Okay, daripada soalan A sampai ada eksperimen. Okay, kalau habis tak tahu eksperimen mana pun, most of the benda-benda yang template jawapan awak tu boleh jawab because awak tahu MV dan RV. Okay, nanti saya post lah soalan ni. Kalau gambar ni dalam example 2 tu ada jawapan je, ada soalan. Okay, so kita practice tengok gambar dan determine MV dan RV. And then awak tahu MV dan RV, masukkan dalam template jawapan awak dan kena pasti which experiment. Which experiment tu banyak membantu kalau awak tengok dekat bahagian C ni, thermometer, dekat emission heater and so on. Okay, so ada masuk lagi sikit. Okay, ni kita ambil yang example 3 pula. Okay, so ini tak ada jawapan lah. Saya bantu MV dan RV. Jadi dah ada jawapan tadi. So tak ada template jawapan lah. Okay. Mana saya nak bawa ni? Saya cancel ni dulu. Tak tahu dia lah. Okay, kita tengok contoh gambar ni. Okay, kita ada gambar pertama, gambar kedua. What's the difference between first and second picture? Okay, number of turn sebelah kiri yang kanan berbeza kan. Ni 150, ni 20. Yang second picture 150 and 60. So that's your MV awak, which is number of turn in the secondary coil. Kita dalam transformer ni ada primary and secondary coil kan. So primary ni constant dan secondary coil awak adalah berbeza. So that's your MV. Dan RV awak adalah the brightness. So instead of brightness, kita letak current ataupun voltage. Okay, kat sini voltage lah. Because transformer kan dia step up and step down. So dia kata the voltage change, which is voltage increase or voltage drop. So tak sesuai dengan letak current. Because dia kata transformer to change the voltage. So once awak tahu MV dan RV, so masuk dalam inference hypothesis awak dan which experiment, so transformer eksperimen ni. Nanti saya akan bagi list of eksperimen ni. So nanti awak tengok gambar, awak tahu MV, RV dan awak boleh agak eksperimen mana. Itu yang kena train, nak ajar. Ni because awak last batch untuk awak punya amali practical. Okay, so ni gambar yang seterusnya. Okay, dynamo bicycle. So kalau kita bergerak laju, so penyalaan akan lebih terang. So konsep topik induction. Okay, topik induction, MV awak adalah dalam gambar ni bukan of speed tu. Gambar pun kecil.
So kat sini adalah kalau tengok gambar ni, the number of turn untuk primary, untuk first picture and second picture. Second picture ni number of turn ni banyak. Okay. And RVO adalah the current. Cuma dalam topik induction, so tak boleh buat current saja. Because dia adalah current yang terhasil. So kita panggil induce current. Okay, from the change of electromagnetic field. So kat case ni adalah the speed ataupun force tu adalah constant. Okay, nanti kalau sempat kita akan ajar macam mana nak tentukan constant variable tu. Okay, so dalam topik induction ni kan awak belajar Fleming left hand rule, right hand rule. So ada force, ada magnet dengan ada current. So kalau kita dah letak current tu sebagai RV, nama of turn tu is magnet. So yang faktor ketiga adalah force. So force tu yang kita constantkan. Okay, that's how you determine constant variable. Okay, this is experiment dia. Kita drop magnet from the certain height. Okay, so kita pilih height yang sama, cuma kita ubah bilangan dulu. Okay, kalau nak benda ni, this experiment can change. Kalau contohnya lah, okay, kita ambil contoh soalan ni. Okay, soalan induction ni. Soalan gambar sama je. Katakanlah yang gambar 1 dengan gambar 2 ni bilangan dia sama. Cuma yang 1 dengan 2 ni lebih laju. So kalau 2 ni lebih laju, so MV awak akan berubah. MV awak akan jadi speed ataupun force. Okay, dia tetap force lah. RV awak tetap induce current. But number of turn awak akan jadi constant variable. Jelas tak? Di gambar dia lebih kurang sama. Cuma dia ubah-ubah MV dengan constant variable. Dalam case ni MV awak number of turn. Okay, dia boleh ubah eksperimen ni dengan bagi number of turn sama tapi speed yang lain. So jadi eksperimen yang sama juga, cuma kita ubah MV RV je. Sorry, MV dan CV. Okay, ini contoh soalan lain. Drill. So konsep force carrying conductor. Okay. Maksudnya kalau ada current, so diletakkan dalam magnet, so benda tu akan bergerak. So bergerak laju, bergerak jauh atau perlahan, bergerak jauh atau dekat, so bergantung pada strength of magnet ataupun current. Sedangkan ni current awak adalah MV. Maksudnya kita menggunakan magnet yang sama. So constant kita adalah strength of magnet. Ini contoh soalan tadi. MV kita diameter, RV kita resistance. Okay, last ini eksperimen juga. Eksperimen form 4, pressure in liquid. MV awak depth, RV awak adalah pressure in liquid. Height difference, the experiment. Okay. Tadi kita buat yang soalan pasal coil kan. Okay, yang senang sikit. Okay, awak tengok gambar-gambar ni. Okay, kalau boleh awak dah tengok ni depan ni, dan cuba cari evidence RV. Dan cuba masukkan dalam template. Okay, saya ambil contoh soalan ni untuk last mana. Okay, yang nombor pink itu tadi kan kita buat example white pin kan. Okay. Soalan ni boleh ubah. Contohnya, okay, gambar sini number of turn ni sikit, second picture number of turn ni banyak. So MV adalah number of turn. RV adalah strength of the electromagnet because the bell rings louder. Okay. Kalau gambar yang sama juga kita ubah. So kalau tengok gambar sini, number of turn dia sama. Tapi current yang ni 0.1 ampere. Sedangkan gambar kedua ni 1
sorry, this is 0.1 ampere, this is 1 ampere. So sekarang number of turn pula jadi constant variable dan MV adalah current flow. Jelas tak? So MV dan RV kat sini boleh alternate. It depends on the picture. It depends on the situation. Tapi RV tak sama. So untuk eksperimen number of pin tu ataupun eksperimen induction tadi, electromagnet, so dia boleh ubah MV dan RV menggunakan set up eksperimen yang sama. Okay. Okay, I think it's about time now. Mungkin ada kelas lain kosongan. Okay. So boleh tengok kat sini contoh-contoh. Sorry dalam VM. Saya copy paste ya. So kalau ada soalan nak tanya before we end the session. Okay, awak buat latihan ni because ni 12 markah. So once awak tahu from the previous year, tahun-tahun sebelum ni. So kalau student tu dapat tahu MV dan RV, insyaAllah dia boleh dapat full marks. Senang ya bagian ni. Cuma nak tahu MV RV je. So kalau dah practice banyak-banyak kali, kadang dapat kena pasti dengan mudah MV RV tu. Dan awak tahu which eksperimen yang nak buat. Okay. And the contribution of mark dia inference satu markah, hypothesis satu markah, aim satu markah. Untuk variable ni ada 2 markah je, iaitu AV dan RV yang betul contribute 1 mark. Tapi constant variable 1 mark alone. Okay. Apparatus and material satu markah. Gambar kalau lukis penat-penat, dentik-dentik semua, is only 1 mark. Okay. Procedure ni yang 3 markah. Okay. Dan jadual satu markah, and then graph walk satu markah. So total semua adalah 12 markah. Kita nak habis ni. Ada mana nak tanya soalan ni? Biasanya dia akan habis ni. Ada limit only 40 minit ni. Siapa-siapa nak tanya soalan? Ini pun soalan favorite kan ni. Okay, full slow ni. So kalau full slow, punya MV adalah mass atau weight. But RV adalah kan semua F equal to KX kan. F equal to KX. So K adalah spring constant. So that is kita panggil constant variable. So X tu adalah yang responding. So responding adalah extension of spring. So actually daripada gambar, if you can relate to the physics concept atau equation, senang awak tentukan AV, RV dan constant variable. Itu slot F equal to KX. Kalau specific capacity tadi Q equal to MC theta. So kalau mass dah constant, kalau C pun dah constant, so the change heat Q. So RV awak akan jadi theta lah, change of temperature.
dia nak tanya soalan ada yang mau masuk ni. Kita dah nak tamat. Okay, saya tunggu untuk soalannya ataupun dia ends nicer. Dia nak tanya apa tak nak? Okay, so nanti saya akan letak a few contoh-contoh lain dekat Google Drive yang sama. So pakai link tu je untuk nak download. Okay, contoh-contoh soalan untuk paper 3 lah. Okay, dan nanti saya akan bagi link juga untuk soalan, banyaklah soalan saya letak kat situ. Okay, you boleh dapat. Okay, so thank you untuk pagi ni. Okay, hopefully kita boleh jumpa nanti tengah berlima ke, kalau dah buka sekolah atau maybe lepas raya ke. Okay, untuk kita ulang balik semua ni. Okay, masuk cikgu show ajar tu bahagian A dengan bahagian B, because kita nak fokus paper 3 dulu. Okay, because paper 3 ni senang nak dapat markah. Okay, betul kita akan pergi ke paper 2. Okay, stay pun lambat lagi kan. Okay, next year, so banyak masa. Okay, so thank you everybody. See you on the next session. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih tu.